Geopolis, Negeri Terengganu. Okay. Apakah pendapat Datuk tentang sekolah kami? Alhamdulillah, saya pada pandangan saya lah, sekolah ini alhamdulillah keramnya bersih dan tadi kita lihat kedatangan pun amat membanggakan. Walaupun saya fahamkan sekolah ini ada sedikit masalah sedikit kehadiran, tapi alhamdulillah dengan adanya program ini saya harap semua murid-murid sekolah ini akan hadir ke sekolah ini untuk menimba ilmu dan seperti yang dikatakan oleh pengarah tadi, jadikan tempat ini sebagai tempat yang untuk ilmu, untuk apa nama, untuk berbahagia, untuk apa nama berseronok dan sebagainya, sebagai satu gedung ilmu dan juga tempat kita berkumpul bersama-sama dengan rakan-rakan lain untuk menuntut ilmu dan demi untuk masa depan kita masing-masing. Terima kasih atas pendapat Datuk. Apakah pendapat Tuan mengenai SMK Sultan Mansur? Pertamanya cikgu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada kepimpinan sekolah, kepada warga pendidikan dan juga murid-murid serta komuniti dan juga PIBG. Kerana cikgu telah melihat banyak perubahan yang telah berjaya dilaksanakan. Terutamanya dari segi kondusif. Kerana cikgu tengok sekolah ini semakin kondusif, ekosistemnya sangat menarik. Dan juga cikgu dapati sekolah ini juga menepati 3K itu, iaitu keceriaan, keselamatan dan juga kebersihan. Kejayaan yang telah dicapai sebelum ini sama ada bidang akademik maupun kurikulum. Okey, kita di GPN ataupun di PPD ataupun warga pendidikan dia melihat pada dua perkara. Kita anggap kejayaan itu dalam dua sudut. Satu ialah sekolah berkualiti, satu lagi kemenjadian murid. Jadi untuk sekolah berkualiti itu dia ada ciri-ciri dia. Apa yang menganggap apakah ciri-ciri yang menganggap yang dianggap sekolah itu sebagai sekolah berkualiti. Yang kedua ialah kemenjadian murid. Kita tidak melihat dari segi akademik saja, tapi kita melihat dari segi pembentukan sahsiah, pembentukan akhlak, pembentukan adab, pembentukan budaya selain pada pencapaian. Jadi maksudnya sekolah SMK Sultan Mansur cikgu lihat telah ke arah itu. Bukan sahaja fokus kepada akademik, kokoh dan sebagainya, tapi dia lebih kepada kemenjadian murid. Jadi kemenjadian murid itu yang paling penting. Kerana akhirnya ialah kita nak melahirkan murid yang holistik, yang seimbang dari segi jasmani, rohani, intelektual dan juga spiritual. Jadi maknanya kalau kita boleh lahirkan itu, maka sekolah itu telah dianggap berjaya. Dan tidak perlu kita bandingkan dengan sekolah lain, kerana sekolah lain mempunyai situasi yang berbeza. Sekolah kita situasi yang berbeza. Jadi maka situasi yang berbeza, maka tindakannya berbeza. Dan alhamdulillah cikgu lihat perubahan itu telah berjaya. Jadi cikgu ucapkan syabas dan tahniah sekali. Terima kasih cikgu atas masa yang diberi. Okay.